اعوذ بالله من الشيطان الرجيم واجعلنا البيت مثابه للناس وامنا واتخذوا من مقام ابراهيم مصلى وعهدنا الى ابراهيم واسماعيل ان طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم اضطره إلى عذاب النار وبئس المصير وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا امه مسلمه لك وارنا مناسكنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم Maksudnya, dan ketika kami jadikan rumah suci Baitullah itu tempat tempuan bagi umat manusia untuk ibadat haji dan tempat yang aman dan jadikalah oleh kamu makam Ibrahim itu tempat sembahyang dan kami perintahkan kepada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail dengan berperman bersihkanlah rumahku yakni Kaabah dan Masjid Haram dari segala perkara yang dilarang untuk orang-orang yang dan orang-orang yang beraktikah yang tetap tinggal padanya dan orang-orang yang rokok dan sujud dan ingatlah ketika Nabi Ibrahim berdoa dengan berkata Wahai Tuhanku jadikanlah negeri Mekah ini negeri yang aman sentosa dan berikalah rezeki dari berbagai jenis-jenis buahan kepada penduduknya yaitu orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat di antara mereka. Allah berfirman, permohonanmu itu diterima. Tetapi sesiapa yang kufur dan engkar, maka aku akan beri juga ia bersenang-senang menikmati rezeki itu bagi sementara di dunia ini saja. Kemudian aku memaksanya dengan menyeretnya kepada azab negara aku. Dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Dan ingatlah ketika Nabi Ibrahim bersama-sama dengan anaknya Nabi Ismail. Meninggikan binaan asas tapak Baitullah Kaabah itu. Sambil keduanya berdoa dengan berkata. Wahai Tuhan kami. Terimalah daripada kami amal kami. Sesungguhnya engkau lah yang amat mendengar lagi maha mengetahui. Wahai Tuhan kami, jadikanlah kami berdua orang-orang Islam yang berserah diri kepadamu. Dan jadikanlah daripada keturunan kami, zuriat kami, umat Islam yang berserah diri Islam kepadamu. Dan tunjukkanlah kepada kami syariat dan cara-cara ibadat kami. Dan terimalah taubat kami. Sesungguhnya engkau lah yang amat menerima taubat lagi amat mengasihi ini. Setelah kita baca dalam ayat yang terdahulu. Apabila Ibrahim AS menunaikan perintah Allah SWT. Khususnya perintah yang mencabar. Walaupun ulama kita, tafsir sebut dalam kitab. Perintah sekadar gutim misal saja cabut boleh tiok apa dengan kerak kuku cukup hari-hari hak -hari, tu barang sangat kita tak tafsir sebut juga benda tu tak dinafikan tetapi yang paling besar ialah perintah yang mencabar supaya Ibrahim menegakkan tauhid tak ada tuhan yang satu bernama malaikat Allah menolak tuhan-tuhan yang lain daripada Allah yang dianut oleh penduduk negeri Babil dan raja namrud yang berkuasa menakluk dunia raja yang besar Ibrahim bukan sahaja mengucap la ilaha illallah tak ada tuhan yang sebenar melainkan Allah Ibrahim menyampaikan tauhid kepada ayahnya sendiri dan kepada raja namrud yang memerintah negeri Babylon berani menyampaikan tauhid menyebabkan Ibrahim bertengkar dengan ayah dia akan disebut dalam surah yang lain menyebabkan Ibrahim berlawan dengan Raja Namrud sehingga dihukum bakar dalam api besar yang dinyalakan hukumannya sangat dahsyat selamat ke tak, tak tahu Allah Taala tak boleh tahu lagi mu mati bila Ibrahim yakin hidup ke mati ke tetap bersama dengan Islam ini dia bila campur dalam api yang dinyalakan dicampur Allah Taala berfirman api itu berdan wasalaman ala Ibrahim sejuk kita kita hadis menyebut pada masa itu malaikat datang malaikat jibril malaikat datang Ibrahim arahkan apa suruh je nak suruh lingkup negeri babil nak suruh apa minta Ibrahim kata aku tak meminta Dia meminta dengan Allah. Ini kekuatan iman Ibrahim alaihi salam. Tak bergantung dengan makhluk walaupun makhluk tu malaikat yang mulia. Aku bertawakal kepada Allah. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Cukup Allah. Sebaik baik aku menyerah diri kepadanya. Perintah yang sangat mencabar. Setelah Ibrahim ditunjukkan mukjizat di hadapan Raja Namrud. Tanda kerasulannya. Tetapi degil. Tak mau ikut juga. Ayahnya halau Ibrahim. Daripada rumah. Dan Namrud halau daripada negara Babil. Terpaksa berhijrah membawa isteri. Dan orang yang beriman bersama dengannya. Termasuk anak dan Nabi Lut. Nabi Lut anak sahabat dia. Berhijrah ke Palestine. Nak meninggalkan tanah air yang dikasihi ini sangat berat. Sangat berat. Tetapi kerana agama Ibrahim berhijrah pergi ke Palestin. Menghadapi cabaran di tempat yang susah. Dalam keadaan usia yang tua Ibrahim tak ada anak. Berakhir Allah Taala mengurniakan anak Ismail dan Ishak. Ketika Ismail yang dilahirkan, dahulu. Ketika anak ni masih bayi, masih kecil. Seorang tua yang tak ada anak, tiba-tiba ada anak. Gambarkanlah kasih beranak itu. Al-Sambal perintah, Ibrahim hantarkan anak dan mak dia hajar ke Mekah. Hantar ke Mekah, Wadin Reridi Tarain. Lembah yang tidak ada tanaman Yang tak ada tumbuhan Yang tak ada air Yang tak ada manusia Binatang pun tak sanggup hidup Kui Yang sangat dahsyat Kerana ini perintah Allah Allah Ta'ala perintah Ibrahim kata Ikutlah perintah Allah Ta'ala Isteri dia pun ikut perintah Allah Ta'ala Bukan macam kita Air ada dah, api ada dah, elektrik ada dah Jalan raya ada tak? Kalau tak ada, tak ada ikut. Ini bukan dia. Ini bukan dia. Bukan Islam yang sebenar. Islam yang sebenar, ikut perintah Allah Ta'ala. Apa saja Allah Ta'ala perintah, ikut. Bila Ibrahim menunaikan perintah-perintah ini. Hantar isteri dan anak di Mekah. Setelah Ismail membesar, boleh ikut ayah berjalan. Boleh bercakap dengan ayah. Teman ayah bercakap tak ada orang lain. Tiba-tiba diwahyikan suruh sembelih. Suruh sembelih anak dia. Melalui mimpi wahyi. Mimpi seorang rasul adalah wahyi daripada Allah. Bukan sembarangan. Wahyi daripada Allah. Ibrahim sanggup menunaikan perintah itu. Maksudkan Allah suruh. Ismail kata, oleh kerana ha? Ibrahim bawa Ismail jauh dia takut Mok dia kesian mak dak Ajak berjalan jauh daripada Mok dia hajar. Lalu beritahukan Ismail ayah mepi wahyu daripada Allah Taala suruh sembelih. Sembelih mu. Ah ha, sembelih mu. Ismail kata kalau Allah Taala suruh sembelih ha? Sembelihlah. Ibrahim sanggup menunaikan perkara itu. Ismail menyerah diri Allah Ta'ala nasahkan projek Hanya satu ujian saja. Satu ujian daripada Allah. Allah Ta'ala kata, Ibrahim aku jadikanmu imam. Pemimpin kepada dilahirkan daripada kamu Rasul-Rasul. Termasuk Nabi akhir zaman Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rupanya Allah Ta'ala nak jadikan Mekah ni tempat zahir Nabi akhir zaman. Nabi yang diutuskan untuk seluruh manusia. Bukan untuk satu kaum, satu zaman, satu negeri saja. Kerana Allah Taala sudah tahu, Yang Maha Mengetahui, Allah Maha Mengetahui, Dia beri ilmu kepada manusia di akhir zaman ini. Manusia boleh mencipta alat-alat yang canggih, kapal terbang yang laju dan besar, pergi ke sana mari dalam masa yang cepat, mendapat maklumat bukan saja telefon sekarang internet Berita seluruh dunia dapat diketahui dengan cepat. Maka cukup bagi akhir zaman seorang rasul saja. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuhan nak bagi tahu Zahid Nabi Muhammad situ. Tuhan suruh Ibrahim atau daripada benih ini dilahirkan Turia. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini untuk akhir zaman. Ibrahim tak tahu lagi. Tuhan suruh dia, "Amu, baik." Kemudian Tuhan suruh Ibrahim mendirikan Kaabah. Tapi disebut kemudian mendirikan Kaabah itu. disebut sebut hikmah mendirikan Kaabah itu dulu. Wa ij'alnal baita masabatan lin-nasi wa amna. Wa takhudhu min maqam Ibrahim musalla. Dan ingatlah ketika kami jadikan Kaabah Baitullah itu manusia berhimpun berhimpun masabatan linnas menjadikan manusia tertarik dan berhimpun roh dan jasad jasadnya mesti haji pergi ramai-ramai itu jasadnya rohnya manusia cenderung kepada Mekah Ibrahim berdoa Tuhan ajak Ibrahim berdoa faj'al afidatan minan nasi tahwi jadikan hati manusia cenderung kepada Mekah dan penduduk-penduduk Mekah. Tuhan jadikan mereka yang pergi ke Mekah walaupun Mekah tu tak ada kebun, tak ada apa. Bila balik rasa nak pergi pula. Bila balik rasa nak pergi pula, berulang kali. Ini ialah mustajab doa Ibrahim alaihissalam. Ini hebat. Ah, ha? yang tak pergi lagi rasa nak pergi. Cenderung pada Mekah. Ini makna masabah sangat cenderung berhimpun di Makkah Al Mukarramah. Wa amna Tuhan jadikan aman Makkah negeri yang aman sehingga mereka yang bermusuh pernah bunuh ayah dia, bunuh adik beradik dia, Di Makkah temu dengan musuh ni. Jadi tak drama nak nak bunuh di situ. Ini Tuhan jadikan begitu. Nak balas dendam situ tak boleh, tak jadi. Ini kehebatan Kaabah Kehebatan Mekatul Mukarramah. Yang dijadikan oleh Allah Ta'ala. Bahkan bila Abraha yang memimpin tentera yang menggunakan gajah. Untuk merabuhkan Kaabah itu. Allah Ta'ala binasirkan Abraha dan gajah tenteranya sekali. Dengan Tairan Ababil. dibinasakan oleh Allah Ta'ala. Allah Ta'ala pilih Mekah menjadi negeri yang aman. Selagi dunia belum kiamat. وَاتَّخِذُوا min قَامِ إِبْرَاهِيمَ مُسَلَّىٰ dan Jadi jadikanlah makam Ibrahim itu musalla tempat semayang makam Ibrahim ini yang diketahui umum ialah batu yang dipijak oleh Ibrahim ketika mendirikan Kaabah itu makam Ibrahim ada ulama mengatakan makam Ibrahim ini ialah Kaabah itu sendiri ada ulama mengatakan makam Ibrahim itu ialah Makkah al-Mukarramah semuanya ada ulama mengatakan maka Ibrahim itu ialah ibadat haji. Itu khilaf ulama. Tapi yang masyhurnya ialah batu tempat Ibrahim berpijak. Jijuk atas batu itu. Ibrahim jijuk atas batu untuk menghulurkan batu beranak dia Ismail untuk mendirikan Kaabah. Dan dijadikan bekah tapak kaki Ibrahim. Lekak di atas batu itu. Mengikut riwayat yang terdahulu, Dulu nampak nyata bekah ni. Tapi oleh kerana orang jahiliah yang memuliakan Ibrahim. Secara keberhalaan. Mereka pergi gosok batu. Sampai hilang. Nampak sikit-sikit saja. lama sangat orang pergi gosok. Sampai jadi. Makin hari makin hilang. Nak. ada bekah-bekah masih ada lagi. Mengikut riwayat. Pada awalnya makam ni berdempek dengan Kaabah. Kena dialih alih. Oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Itu mengikut riwayat wallahu a'lam Tuhan jadikan makam Ibrahim tempat semayang lebih afdol semayang dekat makam Ibrahim dalam Kaabah semua sekali itu ada tempat yang paling lebih untuk kita semayang iaitu lah makam Ibrahim ha? yang ada bangunan kecil itu tempat yang paling baik sempadannya di atas termakam ha? dengan pintu Kaabah tempat yang diperkenankan doa Ha? sebab itu orang bergebu pergi situ, kan tempat tu lebih ada ulama mengatakan hijir Ismail tempat kurungan ada ulama mengatakan ha? dekat pintu Kaabah itu ha? macam-macam tempat lah tempat mulia tetapi makam ialah batu Ibrahim berpijak ketika mendirikan Kaabah وعهدنا الى ابراهيم واسماعيل ام طهرا بيتا للطائفين والعاكفين وركع السجود والله اعلم